Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azam dari Insurans Kereta Dok Mak. Hari ini kita akan tunjukkan bagaimana untuk isu insurans anda sendiri dan print certificate anda sendiri di Insurans Kereta Dok Mak. Jadi untuk permulaan anda boleh pergi ke Insurans Kereta Dok Mak and then klik renew online and then akan jumpa menu ini and then just klik ke new certificate. Okay. And then dekat sini anda boleh lihat untuk create user ID lah, anda boleh create user ID anda yang mana anda sedang ingat lah. So ok, anda boleh create username namanya Salih Majin 2234 contohnya. Ok, so password mungkin anda boleh create 6 karakter apa-apa saja yang anda senang ingat. Ok, dekat sini saya bagi contoh, kita boleh letak 1, 2, 3, 4, 5, 6 lah. Ok, 456 sebagai password. Dan kita boleh pilih secret question. Jikalau anda lupa, so anda boleh masukkan jawapan untuk secret question ni lah, untuk reset kembali password anda lah. Okay, mungkin nama kucing anda Abu, anda boleh letak Abu. Dan kita masukkan vehicle owner particular lah dekat sini, dekat bahagian ni. Okay, so namanya kita masukkan, kalau lelaki letak Mr, kalau perempuan letak Mr. Ok, kita masukkan nama and then kita masukkan IC, make sure betul, ok, supaya JPG tak reject. Masukkan and then masukkan driving experience, occupation, just letak occupation owner. Ini masuk ke alamat. Okey, masuk ke alamat. Masuk ke postcode. Okey. Dia masukkan phone number anda lah. Ini masukkan email. Ini purpose of insurance, just letak private. Are you registered person? No. Click next. Okay, dekat sini kita boleh masukkan butiran kenderaan. So claim past 3 years, kalau tak ada just start no lah, no. Okay, kalau vehicle anda di import just start import, kalau local letak local. Untuk kes ni je import, kia Spectra kita letak import, private car registered, kalau new registration letak new registration, kalau kata transponder nak pindah milik ni letak transponder lah. Untuk kes ni kita letak as registered lah sebab dia renew biasa. Dan kita masukkan nombor plate dia. Nombor plate dia, okey. Masukkan nombor plate. Okey, vehicle registration card number ni just letak TIS 1234. Okey. Masukkan chassis, make sure chassis ni engine number. Engine number ni make sure betul. Kalau tak JPG reject, ada keluar road tax. Chassis pun sama, make sure betul. Chassis, engine, IC, make sure betul. Okay, masukkan private use, coverage, comprehensive. Automatic dia akan pilih East Malaysia sebab alamat, alamat Sabah. Okay, body, ini body saloon. Okay, and then kita masukkan jenama kenderaan. Okay, macam ni Kia. And then kita masukkan Kia Spectra lah, dia Kia Spectra 1.6 automatic. Seating capacity, ok, kalau kata macam salon memang 5 lah. Kalau engine capacity, kita boleh tengok dekat cover note berapa, macam kat sini 1594cc kan. Year manufacture 2006, boleh check dekat cover note lah. Ok, policy commencement date ni kita boleh check dekat cover note. Ok, kalau kata policy dia mati 20 hari bulan 5, kita boleh letak 21 bulan 5 lah. Tapi kalau dia mati sebelum tu, mungkin bulan 3, kita tak boleh, kita kena letak tarikh hari yang di-issue.
Maksudnya kalau hari isu hari ini kita letak 21.5 lah, kita tak boleh letak 20.5 lah, dia tak boleh back data. Okay, submission kita boleh check dekat sini kan, dia automatic akan detect model ni. So kita just click, dia automatic masuk 10,000. Maksud dia submission untuk model ni market value dia adalah 10,000. So NCD ni kita boleh letak apa saja, nanti automatic sistem akan pilih kan, untuk akan pilih NCD yang betul untuk kenderaan ni kan, dia automatic pick up dari sistem. So tak perlu risau, dia letak yang apa-apa NCD kat sini, automatic dia akan ubah kepada NCD yang betul. Okay, garage kita boleh letak pakai low carbon, and then kereta lama mungkin satu je, and then petrol kita dalam sebab semua kenderaan pun ada ni. Okay, and then insured and one other, maksudnya kita boleh masukkan nama lah, nama kenderaan kereta, nama yang dibenarkan untuk bawa kenderaan ni. Kalau kata yang bawa kenderaan ni tak ada nama dalam polisi and then berlaku accident and then kena bayar excess 400 lah. So untuk nama dimasukkan, nama lain yang dimasukkan, hanya di, tak di charge ke apa-apa, dia percuma. Tapi extra lagi satu nama dia akan charge RM10 lah. Ok, pre-existing insurer dekat sini dia adalah Ethical Insurance yang masuk. Ok, and previous NCD kita boleh letak, boleh tengok dekat cover note lah kan, kalau kata 30 kita letak 30 lah. Ok, previous insurer ni kalau kata dekat cover note dekat 21.5.2016, maksud dia dia start tahun lepas 21.5.2015 lah, masuk kan, automatic dia detect. And then kalau kita nak masukkan additional name driver, kita masukkan dekat sini kan, nama wife ke, nama husband ke, dia percuma. Ok, kalau kita nak masukkan windscreen, masuk kat sini. Kalau 1000 dia akan charge tambah lagi RM150 lah. Tapi kalau kata 500 dia akan tambah lagi RM75 lah. Okey. Kalau nak masuk flat ke, masuk kat sini. Okey. And then dah habis semua, kita boleh klik generate quotation. Oh, dia suruh masukkan purchase price. Jom purchase price dia masukkan dia lah. Mungkin RM60,000 kan, kebun 21.5 dia masukkan. Ok, kita just click generate quotation. Bila generate quotation, automatik kita akan dapat harga dia. Ok, dekat sini harga dia, ini harga yang perlu dibayar lah, RM330.14 kan. NCD dia automatik dia pick up 25%. Dekat sini tadi kita letak lain kan, dia automatik dia reset bagi NCD yang betul. Jadi betul ada 25%. So nilai yang perlu dibayar adalah RM330.14. Ok, selepas semua dah puas hati, kita check lah quotation harga semua dah ok, and then kita klik kat make payment. Ok, bila kita bila klik kat make payment, kita boleh pilih lah sama ada kita nak buat payment untuk credit card atau PPS atau credit card. Kita boleh masukkan semua kita punya data credit card and then buat payment melalui credit card. Tapi kalau PPS, kita boleh pilih lah, kita nak pilih bank mana lah, sama ada Maybank to you, CIMB ke, CIMB Click ke, yeah? Just pilih yeah? And then masukkan nama, and then just agree to continue, and then buat payment macam biasa, and then kita boleh generate policy yeah? Maksud dia macam tu, selepas generate policy, dah keluar policy, maksud dia cabinet dah online, and then kita boleh buat road tax lah dekat MyG. Sekian, terima kasih ya. Assalamualaikum.